timbul kembali katanya tiga orang anggota ini berada di Selangor mereka sedang membuat persiapan untuk datang ke Johor untuk membunuh saya Sepanjang perkhidmatan Datuk dalam polis hampir 30 tahun pernah atau tidak Datuk menerima ugutan, ancaman dan kalau boleh apa yang paling ekstrim sepanjang perkhidmatan Datuk ini? Saya boleh dikatakan hampir keseluruhan masa saya mm -hmm. tahun saya ada di cawan khas yeah. saya, saya menyertai polis 1991 mm -hmm. kemudian 1993 saya masuk cawan khas mm -hmm. dan pada tahun tersebut saya uh, tugas dan penjawab saya adalah menangani keganasan dan memanglah banyak Kepa, uh, ni Tokoh-tokoh pengganas Yang saya tangkap Bukan baru hmm. Kalau dulu 1995 Saya tangkap Walihan Amin Shah hmm. Di Langkawi Dia ni terlibat dalam Serangan New York World hmm. Center Yang pertama 1993 hmm. Hmm. Dan banyak lagi lah Dan Walaupun saya banyak tangkap hmm. Termasuklah Jemaah Samia Tahun 2001 Tetapi yang paling Serius Yang saya menerima ancaman yeah. Adalah selepas Saya membuat tanggapan Ke atas Anggota-anggota Islamic State Ataupun hmm. Daesh hmm. Iaitu pada 2014 yeah. Dan pada situlah banyak saya dapat ugutan dan yang paling serius yang saya dapat adalah daripada arwah Muhammad Wandi hmm. Seorang budak Melaka yang menyertai kumpulan Islamistik di Syria hmm. Daripada sana dia telah meran mengarahkan anggota-anggota uh, yang dia ada di KL hmm. untuk memantau pergerakan saya Dia orang pun dah pantau, dia orang tahu pergerakan saya, saya keluar jogging, saya datang pejabat, boleh -boleh saya balik pergi berbual sebagainya Siapa hmm. bodyguard dan sebagainya hmm di mana saya berjoging hmm. So arahan, arahan dia untuk saya dibunuh hmm. Bukan saya saja Ketiga tu Tan Khalid Abu Bakar pun turut di di monitor di apa dipantau pergerakan dia hmm. Itu yang paling serius Yang kedua selepas saya bertukar ke Johor ni hmm. uh, bila kita saya tangkap banyak parti 500 lebih saya tangkap hmm. dengan dengan kerjasama pegawai-pegawai saya lah yang bagus ni hmm. so saya mendapat hutan daripada tekong-tekong laut Hmm. daripada Indonesia. Dia orang ni perpengkalan uh, di Batam dan Bintan. Hmm. Bila Apabila dia tindakan diambil, kita saya macam saya katakan, saya bukan mengambil tangkapan tekong parti tak. Hmm. Kita tangkap tekong laut, tekong darat, yeah. rumah penampungan ejen agen, apa ni pegawai agensi pengawal kuasa. Hmm. Uh, boat kita rampas. Yeah. Jadi banyak. Jadi mereka memang marah dia ada hantar uh, Uh, ni apa, ni. Hantar ugutan melalui pihak ketiga hmm. Itu yang kedua uh, Dan baru-baru ni pun saya ada dapat ugutan hmm. Kononnya daripada tiga orang Anggota RTTI Saya pun tak tahu sebab apa anggota RTTI RTTI saya dah tangkap oh. tahun lepas kan uh -huh. So timbul kembali katanya tiga orang anggota RTTI Berada di Selangor hmm. Mereka sedang membuat persiapan untuk datang ke Johor Untuk membunuh saya uh, Ini yang terkini? Dulu. Itu yang terkini lah Tu itu antara gugutan-gugutan tetapi kalau tanya saya itu sebesar zarah gugutan. Kalau kita bandingkan dengan pegawai-pegawai polis dulu yang bertempur dengan gangster salah seorangnya uh, SCP Pulau Singam yang baru mendiang Pulau Singam baru meninggal. Uh Macam mana dia ditembak oleh botak Cina bangailah. Bau mas tengah bawa kenderaan ditembak. Uh -hmm. Kemudian bekas IGP kita Tan apa ni Tun uh, uh hmm Raman Hashim, hmm. kemudian kita ke, bekas ketua polis uh, Perak, hmm. Ko Chong Kong ni semua ditembak oleh komunis. Hmm. Mereka mengorbankan, terkorban dan mereka mengorbankan ini peng, pengorbanan besar. Hmm. Sebab tu saya amat pantang, hmm. saya amat tidak boleh bertolak ansur kepada pegawai dan anggota polis yang mencemarkan imej polis. sebab hmm jasa pegawai dan anggota polis ni hmm. banyak majoriti kita okey hmm. cuma ada segelintir kecil hmm. yang terlibat dalam isu-isu salah laku dan hmm. rasuah yang menyebabkan imej polis tercalar teruk hmm. ha, ini yang kita kena ambil tindakan jangan hmm. biarkan mereka mencemar imej polis hmm. baik itu dari sudut datuk sendiri hmm. sebagai seorang anggota polis tetapi mungkin kalau boleh saya tanyakan bagaimana agaknya uh, keluarga datuk sendiri apabila kita tahu. Uh, jawatan ataupun tugas sebagai anggota polis ni bukannya mudah. Bagaimana datuk dan keluarga berdepan dengan dengan situasi sebegini? Lagi-lagi datuk katakan ada ugutan dan terkini dari baru-baru ini dari geng ataupun ahli uh, LTTI. Bagaimana datuk? Bila berkahwin dengan pegawai polis itulah dah sebahagian daripada asam garam. Orang kata dia datang dengan pakej. Polis ni tak datang dulu. ...kita nak apa macam gerak kas ke kan... ...kita uh -huh. duduk di jabat bagi arahan tak ada. Uh, datang dengan bekas dan mereka pun sedia maklum. Uh -huh. Bukan saya sebagai pegawai polis. Uh -huh. Dan saya pun sentiasa memberi nasihat... ...dan uh -huh. saya sendiri pun mengambil semua langkah-langkah... ...berhati-hati. Yeah. Mungkin ada pihak tengok saya ni tidak nampak... ...nampak apa ni, tenang dia nampak. Yeah. Uh, relax je. Yeah. Tapi saya ada saya memang berhat, amat berhati amat berhati-hati uh -huh. uh, dan yang selebihnya kita serah pada Allah lah. Kita ambil langkah berhati hati uh -huh. yang lain serah pada Allah. Uh, hidup mati kita Allah yang uh -huh. tentukan Betul. bukan manusia. Kita kalau kita takut, uh -huh. terlalu takut sangat manusia yang akan menentukan mati, maka kita uh -huh. syiriklah. Kita uh -huh. tak yakin Allah yang menentukan. Ya. Baik kita tahu penjenayah tidak kenal siapa berada di mana-mana. Jadi bagaimana Datuk meletakkan diri Datuk dalam satu-satu situasi itu Datuk? Meletakkan Oh, itu soalan yang rumit. <laughs> <laughs> kita saya biasanya saya akan tengok keadaan. Mm -hmm. Macam saya pun kerap turun ke bawah. Mm. Turun terlibat dalam operasi sampai mm. ada orang komplain. Ada ada di kalangan senior apa ni pegawai kanan pulih pun complain hmm. kenapa Datuk Ayub ni turun uh, SDR pun uh, sekatanaya pun turun operasi pisebu naik kelab pun dia turun kan hmm. so saya kata itu style saya hmm. so kalau you tak nak turun you punya hal lah yeah. saya nak turun saya nak terlibat sendiri hmm? Hmm. so tengok keadaan mungkin bila kita turun operasi cara kita secure apa dia dia punya Kawalan keselamatan yang lain. Kalau saya datang ke pejabat daripada rumah, juga, keselamatan yang lain. Saya pergi makan, keselamatan yang lain. Saya di pejabat pun ada juga keselamatan lain. Tak semua orang boleh datang jumpa saya. Perlu melalui yalah melalui pegawai saya akan semak latar belakang dia orang, tengok barang apa yang dia orang bawa masuk untuk jumpa saya sebagainya. Saya pun bimbang juga mungkin dia bawa duit, 100,000 dia bawa duit tinggal bawah meja dia. Lepas tu SPRM datang tangkap dia ketua polis johor ditangkap kerana menerima rasuah ya. 100,000. Eh. Boleh jadi juga. So, jadi tengok keadaan, tengok tempat, ya. tengok situasi. Ya. Baik. Di awal tadi datuk ada menyebut hmm. mengenai memerangi rasuah dan salah guna kuasa dalam peringkat anggota hmm. sendiri. Kalau boleh dikongsikan bagaimana pemulanya, bagaimana datuk Datuk memulakannya. Lagi-lagi kalau kita lihat di Johor ini sudah pasti ada yang bersekongkol dengan tekong dan penyeludup di perairan Johor. Bagaimana Datuk orang kata daripada mula sehinggalah ke ke saat ini? Sebenarnya apabila saya diarahkanlah ya. untuk datang ke ke Johor ni. Uh -huh. uh, Sebenarnya sepatutnya saya pergi ke KL uh -huh. Tengah tahun lepas Sebenarnya saya pergi KL Tapi ada masalah teknikal so, Jadi uh, bila berlaku kekosongan di Johor ni Saya uh -huh. tahu datang Tapi sebelum saya datang ke Johor ni Saya berjumpa dengan Tansi HGP Tansi HGP lah yang meletakkan saya di sini uh -huh. Beri peluang saya lah Kalau ikut peran uh, uh, Perancangan ataupun niat saya tu Daripada 2014 saya dah minta lah Untuk uh -huh. keluar daripada Bukit Aman uh -huh. uh, Waktu tu Tansi Khalid Tansi mm -hmm. IDP, Tansi Khalid lah. Saya minta mm -hmm. Tansi kalau boleh bagilah ruang untuk saya pergi ke turun ke bawah mm -hmm. cari pengalaman. Yeah. Tansi Khalid punya jawapan mudah ya. Mm. Datuk, Datuk tak boleh turun bawah. Datuk, Datuk ni subjek mental expert on terrorism. Datuk pernah duduk dekat Bukit Aman. Oh. Saya kata adakah saya akan pencet dekat Bukit Aman? Tapi rupanya mungkin ada sebab lain lah. Mungkin dia tengok karakter saya, Datuk Ayub ni ke, mm. keras ni orang ni tak boleh ni kan. Mm. Tak boleh tolak ansur ni kan. Mungkin dia kata kalau jadi KP ni kena orang boleh tolak ansur kan. So, Sehinggalah Tan Khalid pencen, mm -hmm. Tan Fauzi naik jadi IGP. Mm. Ha, Tan Fauzi ni bukan buat saya. Tiga mm -hmm. kali saya jumpa dengan Tan Fauzi, minta Tan bagilah peluang saya untuk. Mm. Tan Fauzi pun, oh tak boleh tu, oh, Datuk ni. Dan bila Tan Sri Abdul Hamid naik menjadi IGP, dia memang nak saya turun ke bawah. So, saya jumpa Tansi IGP, Tansi IGP letakkan misi dan visi dia. Memang jelas dan si IGP daripada awal dia mengambil alih Dah jelas dia akan menekankan kepada aspek integriti dan itulah yang saya sepegang dan apabila saya turun ke Johor dan kalau kita kalau tengok kerajaan pun meletakkan Misi dan misi yang sama dari kalangan agensi penguat kuasa integriti tentang rasuah integriti tentang rasuah dan yang paling penting sekali apabila saya datang ke Johor uh, minggu kedua saya dititah menghadap kebuah duli pangu Tuanku -tuan Sultan Ibra uh, Ibrahim mm -hmm. ini uh, almarhum Sultan Iskandar. Yeah. So apabila saya menghadap tuanku, tuanku pun dah menitahkan Amanat, mm -hmm. amanat. Amanatlah titah tuanku, datuk-datuk buatlah di Johor ni, bersihkan Johor. Yeah. Kalau datuk nak buat apa, datuk buat operasi ke kan sebagainya, saya tak ada masalah. Mm -hmm. ha? uh, Datuk jangan terperangkap dengan dakwaan bahawa individu ni ada hubungan dengan saya, individu ni hubungan dengan saya, syarikat ni ada, tak ada, ada Datuk. Kalau Datuk ada keraguan, Datuk datang jumpa saya. So itu titah ke bawah duli. So tiga ni saya pegang. Dan sebab tu saya datang dengan mesej yang jelas, dengan amanat yang jelas, dengan titah yang jelas. Itu nak bersihkan, nak pulihkan. Itu yang pertama. Mm uh, yang kedua dari segi ni lah. Kalau kita tengok dari segi, dalam saya bercakap bahagian agama, jangan kata saya ustaz pula. Kan? Sebagai orang Islam, kita kena pegang teguh lah. Kalau kita tak pegang agama, mm -hmm. apa yang kita nak pegang? Jadi dalam Islam dah jelas. Bukan dengan rasuah. Tak perlu saya nak urai dengan nak bagi hadis ke Al-Quran, tak payah. Ya. Yeah. Rasuah haram. Cukup. Kan? Mm -hmm. Yang ketiga, kita nak jagakan isu negara. Dan yang mm -hmm. keempat, isu studi raja. Yang kelima ni, mm -hmm. saya suruh cakap juga, rukun negara. Orang tak suka dengar juga. Mm -hmm. Bulan tiga saya cakap pasal rukun negara. Ya. Yeah. Percayaan kepada Tuhan. Percayaan raja dan negara. Mm hmm. Kelurahan perlembagaan. Ya. Yeah eh uh, undang hmm. kesopanan dan okay, kesusilaan hmm. itu yang saya pegang seterusnya ni berhubungan dengan isu yang sama hmm kalau kita, kita dalam konteks ni lah kita mungkin kita rasa kita ni boleh buat perubahan hmm tapi kita duduk diam kita hmm. tak berubah hmm jadi yang banyak cakap ni orang yang tak elok kita dengar orang yang orang yang visi dia tak betul tu yang banyak cakap ya yeah. visi yang orang yang nak buat visi betul ni tak cakap dia jadi golongan majoriti ni orang dengar. Kita mm -hmm. yang nak banyak nak buat benda yang betul, orang kata tak ada seorang pun yang betul. Sebab mm -hmm. tu kita-kita kena kena cakap. Yeah. Jangan diam. Betul. Mungkin orang tak suka apa kita cakap. Setuju. Kita cakap juga. Mm -hmm. right? Dan dalam konteks yang sama jugalah. Banyak juga saya tengok ni, bukan banyaklah kebanyakkanlah bukan mm -hmm. dalam dalam kebanyakkan pimpinan dan polis lagi pun. Mm -hmm. Kita terlalu nak uh, nak tegur tu kita rasa berat nak tegur orang. Kan? Mm. Kita rasa dia tegur orang dia kecil hati. Kan? Satu lagi konsep uh, kawanan tu di, di setia kawan tu diubah suai. Yeah. Maknanya kalau kamu buat salah, uh, tutuplah. Aku yeah. pun buat salah, sama-sama cover lah. Ha, itu yang mungkin yang berlaku. Mm -hmm. kan? Dan uh, saya Alhamdulillah mm -hmm majoriti daripada ketua-ketua jabatan ya khususnya dalam ketua jabatan saya, Jenayah Datuk Yusof ketua apa ni bahagian pentadbiran saya ACP Razak ketua narkotik saya ACP Afan Nizam ketua trafik saya Sulaiman Kumar dan yang paling yang paling orang takut sekarang ni ACP Eng lah ketua JIP Jabatan Integriti dan Pembangunan Standard dan lain-lain OCPD lah kebanyakannya uh semua memberi sokongan padu sebab tu saya boleh melaksanakan yeah. misi dan misi yang telah ditetapkan oleh kutub pimpinan mm -hmm. untuk memastikan kita dapat memperbaiki lagi imej polis, dapat mengurangkan jenayah sebagainya. Mm -hmm. Dan dalam konteks mengambil tindakan ini juga yeah. untuk tahun ini saja saya telah mengambil tindakan membuang 46 anggota tahun ini, ini paling tinggi lah. 46 ramai seronok. Bukan saja tinggi di Johor, sejarah Johor tapi dalam satu Malaysia. Malaysia. Kontinjen Johor yang paling tinggi Buang orang. Pecahan hmm. kerja 45, gantung kerja 14. Hmm. Uh, dan ada 23 uh, pegawai dan anggota agensi penguat kuasa yang tangkap batu hmm. banting itu. Hmm. 14 uh, polis, 5 anggota uh, pegawai tentera, hmm. 4 anggota Jabatan Immigration. Dan kita dah tangkap, dah pun dituduh di mahkamah. Jadi saya akan terus memantau dan mengambil tindakan. Tak kira lah sama ada pegawai polis ke, anggota polis ke, pegawai migration ke, pegawai tentera ke. Uh -uh. Yang bersekongkong dalam aktiviti jenayah, sindiket, cukup bukti, saya akan tangkap. Baik. Datuk, Datuk menyebut beberapa anggota yang telah dibuang, diambil tindakan. Um, saya nak tanya komen Datuk, bagaimana Datuk melihat ada juga dalam kalangan anggota sendiri yang tidak senang dengan cara Datuk, sehingga ada tindakan-tindakan seperti ini yang diambil. Kalau boleh Datuk kongsikan kepada kami. Bagi saya, bukan kepincangan lah, masalah integriti hmm. dan juga rasuah dalam saya cakap lah konteks Johor lah sebab ya. saya cakap Johor, saya cakap dengan keserohan hmm. Johor. Benda tu dah serius. Macam bila uh, ACP Eng hmm. Pada Jabatan ni Buat semakan hmm. Ada juga anggota yang ada 18 kes hmm. Tapi tak diambil tindakan Buang kerja ya. Bayangkan Ada anggota yang melakukan Pembolosan Pembolosan ni tak datang kerja ya. Sejak 2017 Dah 3 tahun 4 tahun Tak dibuang kerja hmm. Ada yang ada rekod Yang telah jatuhkan hukuman hmm. Di oleh uh, mahkamah ya. Tetapi masih kekal Bekerja hmm. So ini yang saya rasa perlu dibersihkan. Ya. Dan kita kena tegas. Baik. Kalau kita tak tegas, imej polis, ya. organisasi polis akan hancur. Baik, Datuk, ni ada Rizal saat dia kata, jaga-jaga hmm. Datuk. Hmm. Musuh dalam selimut lagi bahaya. Semoga Datuk dipelihara Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian tadi ada satu uh, pelayar ni, dia kata, Datuk betul ke Datuk nak ke KL? Kami amat-amat memerlukan khidmat Datuk di Kuala Lumpur ini antara pandangan bukan saja menjadi kesayangan rakyat Johor tetapi sebenarnya kalau kita lihat di di komen-komen player ini satu Malaysia semua negeri nak datuk datang ke negeri um, mereka ni nak masing-masing untuk membersihkan bagaimana sebagaimana Datuk lakukan di Johor ini Datuk. Ini ya. antara komen-komen. Nanti saya clone dengan clone dengan Datuk Ayub banyak lagi. Nanti ada lagi clone. Mungkin ada lagi kutu-kutu polis <laughs> yang akan sama sebenarnya. Tak. Sebenarnya ada. ada. Kepi uh, ketua-ketua pilih lain pun memang sangat banyak buat operasi. Yeah. Saya bagi contoh ya bukan mm -hmm. kata tak ni yang saya bukan kata yang lain tak ni dah. Macam KP uh, Kedah mm -hmm. Datuk Hasanuddin, mm -hmm. KP Kelantan yeah. Datuk Syafi'in, KP uh, uh, polis mm -hmm. yang Datuk Surina mm -hmm. uh, sama best kan dia. KP uh, uh, Pinang, yeah. KP Perak, mm. KP Sabah. Semua ada operasi. Mm -hmm. Cuma mungkin promosi kurang. Hmm. Dan dia orang nampak jauh ayub, yang lain pada yeah. itu yang yang antara yang saya nampak yang saya pernah bekerja dengan dia orang lah mm -hmm. ada musuh dalam simut biasa jangan yeah. takut kan mm -hmm. kalau kita buat benda yang betul sudah tentulah ramai orang tak suka kita mm -hmm. suka tak suka itu soal dia Baik. kita buat kerja dengan beramanah soalan saya ni mungkin ini yang berlaku apabila baru-baru ini uh, mengenai tangkapan uh, meng Tangkapan terhadap anggota yang membawa ataupun menjadi tulang belakang terhadap penyebaran dadah masuk ke lokap dan hmm. penjara. Jadi, adakah bagi pandangan datuk perkara itu sememangnya telah berlaku sebelum-sebelum ini lagi dan budaya bawa masuk dadah dalam lokap ini sudah jadi sebati pada anggota sejak sekian lama sebelum datuk mengambil tindakan. Sebenarnya insiden hmm. ini apa ni? penyusupan penyusupan yeah. masuk dadah dalam balai polis di Kota Tinggi ni mm -hmm. benda ni dah berlaku lama. Mm. Kita benda ni dapat dikesan selepas yeah. ada dua tiga OKT lah uh dalam, mm. yang di bawah riman mahkamah ni daripada mm. Ulu Choh mm. dipindahkan uh, sementara waktu ke uh, balai apa ni lokap yeah. balai uh, Kota Tinggi. Mm -hmm. So kita buat pemeriksaan random dan dua daripadanya positif meh, hmm. Tak ada. So, kita buat lagi. Sebab ada 200 lebih. Daripada hmm. kita buat tu, ada sepih lagi. 22 hmm. lagi OKT okay yang positif. Hmm. Dan kita pun telah maklumkan. Saya hmm. pun minta Tuan uh, Pegawai Nako je. Hmm. Uh, maklum dekat uh, OCPD. Yeah. Untuk membuat penyelesaian. Tapi malangnya hmm. benda tu tidak dibuat. Dan hmm. bila kita buat siasatan susulan, barulah kita dapat kesan ada dadah dalam lokap. Uh, dan hmm. juga... Uh, dari segi uh, accountability mm -hmm. tu tak adalah. Ya. Yeah. Sebab lock up ni di bawah tanggungjawab PTPD. Mm -hmm. uh, dan lepas pada operasi yang kita buat di Kota Tinggi tu mm -hmm. tindakan kita dah ambil pun dah kita sudah yeah. lima orang kita dah ambil bawah LLPK. Mm -hmm. uh, dan benar dia dah trigger ataupun dah uh, menyebabkan uh, apa lain-lain pun dah mengambil tindakan mm -hmm. untuk membuat pemeriksaan yang teliti. Mm -hmm terhadap semua lokap-lokap polis yang di bawah jagaan Itu yeah. satu benda yang positif. Yeah. Dan saya uh, saya pun dah minta dengan cadangan yang dikemukakan oleh uh, ACP Nizam ni mm -hmm. pegawai Ketua Jabatan Narkotik. Mm -hmm. So kita akan bawa anjing-anjing pengesan untuk pergi ke setiap wokap. Mm -hmm. Kadang-kadang lot dadah, dadah disembunyikan tempat-tempat yang mata kasar tak nampak. Mm -hmm. Betul. Dan saya saya yakin mm -hmm. benda ni bukan saja di Johor. Di lain pun ada. Bukan saja dalam dalam blokap polis, mungkin di penjara pun ada, kan? Hmm. Yang penting kita mengambil membuat pemeriksaan, hmm. mengambil tindakan hmm. dan memastikan bahawa hmm. pegawai yang bertanggungjawab tu menjalankan tugas menjalankan pemantauan agar benda ini dapat hmm. diambil tindakan.